Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau anda sedang cari satu full size wireless gasket mechanical gaming keyboard yang of course ada RGB LED, anda bolehlah Usha Red Dragon Bragi Pro yang ada dekat depan saya. Harga pun tak mahal sangat, tak lebih dari RM200 Malaysia. Seriously berbaloi untuk anda beli. Nanti saya cerita dengan lebih detail. Anda bersama saya Ashraf Jafri dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Perkenalkan, ini adalah Red Dragon Bragi Pro. Walaupun dia punya key tu hanya 98, tapi kita consider sebagai full size mechanical gaming keyboard lah. Di belah kanan ada numpad. Untuk siapa-siapa yang tak tahu, mechanical keyboard ataupun keyboard tu sendiri kita bahagikan kepada beberapa form factor based on bilangan key yang ada. Yang Bragi Pro ni kita kategorikan dalam kategori full size keyboard. Kemudian ada juga yang kita panggil sebagai 10 keyless keyboard seperti yang saya pegang. Tengok di belah kanan untuk 10 keyless keyboard ni dia tak ada numpad. Yang mana bagus habis cerah. Dia bergantung kepada individu lah. Kalau individu tu dia sukakan satu keyboard yang compact, maka bolehlah dia beli 10 keyless ke 75, 65, 60% or even ada yang lagi kecil. Tapi kalau dia ni banyak masukkan data, dia nak satu keyboard yang memudahkan kerja dia, of course full size mechanical keyboard macam Bragi Pro ni lagi bagus, lagi kena dengan jiwa dia. Senang untuk kita masukkan number, just tekan numpad, just tekan nombor-nombor yang ada dekat numpad ni. Yang best tentang Bragi Pro ni, dia bukan takat ada numpad, dia ada satu knob yang mana knob ni berfungsi sebagai volume adjuster ataupun kita boleh guna dia untuk adjust brightness LED yang ada dekat keyboard ni. Alright, dari segi design ataupun exterior, Red Dragon Bragi Pro ni dia tak plain, dia tak kosong. Anda boleh tengok bukan putih semua sekata, tak ada. Dia main dengan 4 warna sebenarnya. Main dia adalah warna putih, kemudian ada warna kelabu, ada juga warna merah dan tulisan ada juga warna hitam dan tulisan dekat keycap warna hitam ni adalah warna merah. That's why dia tak plain. Kalau dia tak ada LED pun saya boleh kata keyboard ni dah pun mengancam lah. Lepas tu body dia pun anda boleh tengok dia bukan putih semata-mata. Di bahagian atas cover dia ni dia main dengan warna putih, di bahagian bawah adalah warna hitam. Lepas tu anda boleh nampak ada branding macam ni, dia letak Red Dragon ready for battle. Lepas tu di bahagian hadapan dia pun ada branding Red Dragon. Dari segi build quality, keyboard ni memang dari plastik, cuma structure dia itulah, structure dia memang banyak untuk pastikan yang bunyi yang dihasilkan bila kita tekan-tekan tu sedap untuk didengari dan bila kita tekan selesa. Bab structure nanti saya sentuh sekejap lagi. Okey, untuk dia punya LED dia bagi saya biasa sahaja. Dia north face LED. Kalau saya tarik satu keycap ni, anda boleh nampak lah LED dia berada di bahagian atas, bukan menghadap kepada kita. Dan LED dia ni saya boleh kata tak cerah sangat. Tapi yang best LED dia memang ada beberapa pilihan lah. Nak tukar dia punya efek LED senang sahaja, anda tekan FN button dan juga insert. Ada 16 LED yang kita boleh pilih. Semua efek bagi saya memang best lah. Dia seksi dan of course kalau kita tak nak LED dia ni, kita boleh turn off supaya bateri tahan dengan lebih lama. Kapasiti bateri untuk Red Dragon Bragi Pro ni 4000 mAh and sorry to say saya tak ada buat specific measurement berapa lama bateri dia boleh tahan. Cuma dalam seminggu lebih saya guna keyboard ni, saya turn off dia punya LED, boleh tahan. Boleh tahan. So anda boleh expect lah dia punya bateri life tu agak lama. Kalau anda nak lama, anda turn off dia punya LED. Anda nak kejap, anda turn on dia punya LED based on penggunaan. Dari segi connection, kita boleh guna dengan 3 cara. Kita boleh guna secara wire, USB-C kabel yang dia bagi kepada kita, cucuk dekat belah kiri ni. Lepas tu kita boleh guna secara wireless 2.4 GHz kalau anda nak guna untuk gaming, tak nak ada delay. Dan anda boleh guna secara Bluetooth, which is anda boleh je connect dengan PC. Tapi normally untuk Bluetooth ni biasa kita connect dengan kita punya smartphone, kita punya tablet. Alright, itu dari segi dia punya exterior. Overall untuk dia punya luaran, gabungan antara dia punya tema dengan LED tu bagi saya memang nice. Seterusnya tentang dia punya keycap. Basically keycap yang dia pakai ni jenis double shot PBT. Anda boleh nampak ada 2 lapisan. Lapisan dalam berwarna hitam, lapisan luar berwarna putih. Kalau kita ambil keycap yang berwarna hitam ni, anda akan nampak lapisan dalaman dia berwarna merah, manakala lapisan luaran dia berwarna hitam seperti yang anda dapat tengok sekarang. Ini adalah keycap untuk backspace. So dalaman dia warna merah, luaran dia warna hitam seperti yang saya cerita tadi. Build quality memang strong seriously.
seriously, seterong, kuat gila. Standard lah untuk mana-mana PBT KiCad. Lepas tu dia punya surface ni tak licin sangat, tak kasar sangat. Saya tunjuk kepada anda. Tengok ni. Nampak tak? Bila saya tolak kan, anda boleh nampak lah ada sedikit rentangan. Bagi saya, okey. Dia punya surface ni sedap untuk kita sentuh, sedap untuk kita tekan. Untuk dia punya switch. Tapi sebelum saya tunjuk kepada anda dia punya switch tu, saya nak tunjuk dia punya structure macam mana. So, ini structure untuk Redragon Bragi Pro. So, ini lapisan yang ada dekat Redragon Bragi Pro. Anda boleh tengok layer by layer yang dia bagi, plus kita nilai balik dengan harga dia, memang berbaloi sangat-sangat lah. Dia punya layer ni banyak sebab apa? Yang pertama, supaya dia dapat serap hentakan. Jadi, bila kita tekan lama-lama, kita tekan banyak-banyak, kita tak sakit lah. Yang kedua, supaya bunyi yang dia hasilkan tu tak keras. Yang ni, anda kena cuba main dengan banyak keyboard baru anda faham apa yang dimaksudkan dengan keras dekat situ. Dia punya gambar gajah ni, saya tak pasti kenapa dia tak highlight dia punya gasket dekat mana, tapi yang tentu dekat slot PC positioning plate ni anda boleh nampak ada satu kawasan yang terkeluar macam ni. Basically dekat keyboard ni ada 6, 1, 2, 3, lepas tu bertentangan dengan dia lah, dan dekat sini ada gasket silikon. Tujuan dia tadilah untuk serap hentakan. Untuk keyboard kita ni dia ada banyak, kita kata banyak structure. Ada sandwich structure, ada gasket structure, but personally saya memang suka gasket structure. Kelebihan gasket structure selain dari bunyi yang enak untuk kita dengar adalah dia punya flexibility tu. Anda tengok bila saya tekan, dia akan masuk ke dalam. Ini bukan kerosakan. Ini bukan kerosakan, sebaliknya sifat ataupun profil untuk mana-mana gasket mechanical gaming keyboard. Tujuan dia tadilah supaya kita selesa bila kita type banyak-banyak. Tentang dia punya switch, actually Redragon ada bagi kepada kita 4 switch tambahan in case kita nak main-main. So dalam kotak ni ada 4 biji switch, which is switch dia ni dia pakai dia punya own switch, iaitu growl silver switches. Sifat dia linear, dan dengan switch ni Redragon aim untuk bagi kepada kita satu creamy sound. Keyboard ni dia jenis hot swappable. Anda boleh cabut dia punya switch dan tukar kepada mana-mana 5 pin switches in case anda dah boring dengan growl switches yang dia bagi. So, ini typing test untuk Redragon Bragi Pro, Redragon Growl Switches. Okey, bunyi dia sedap, creamy, dan typing experience dekat keyboard ni pun saya puas hati. Saya dah guna keyboard ni dalam seminggu lebih. Bagi saya ini antara keyboard budget yang sedap untuk digunakan lah. Lepas tu dia punya LED ni, saya lupa nak cerita kepada anda, LED dia brightness tak terang sangat. Kalau guna dalam keadaan lampu yang kita kata bilik yang cukup cahaya macam ni, dia punya LED tu kurang nampak sangat lah. Tapi kalau bilik kita gelap tak ada masalah. Untuk tukar dia punya knob ni dari volume function kepada LED brightness adjuster, kita tekan FN button dan dia punya knob ni ada 4 level kecerahan LED yang kita boleh tukar. Cuma kalau kita set ke maksimum pun memang dia punya kecerahan level tu sahajalah. Overall untuk Redragon Bragi Pro ni, bagi saya dia satu keyboard yang sangat berbaloi untuk anda beli. Lagi-lagi siapa yang cari full size mechanical gaming keyboard. Bukan untuk gaming sahaja sebenarnya. Kalau anda nak guna untuk productivity, macam saya kurang main game, saya lebih fokus kepada kerja. Yang ni memang membantu sangat-sangat sebab kita nak key in data tu senang. Kita just tekan numbering yang ada di belah kanan ni, tak perlu nak bergantung sangat kepada nombor-nombor yang ada di atas key biasa. Lepas tu kalau nak diagnose PC ke, nak main dengan F1, F2 pun everything sangat okey. Ada 16 efek LED yang kita boleh pilih, 20, 25,
mesti ada RGB LED baru strong bosku. Dan untuk function-function lain bagi saya kelebihan dia dekat connection tadilah, kita boleh guna secara wireless, kita boleh guna wireless 2.4 GHz, kita boleh guna secara Bluetooth and kita boleh guna secara kabel. Untuk keyboard ni kita boleh tukar dia punya operating system. Kalau anda pakai Windows boleh tukar Windows, kalau anda pakai Mac Mac OS anda boleh tukar kepada Mac OS. Di belah kiri, di belah kanan, di belah kanan ni ada satu slot untuk kita masukkan dia punya USB dongle tu supaya senang untuk kita simpan dan bawa pergi mana-mana. Harga tak sampai RM200 Malaysia. Tekan link yang saya sediakan dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berubah. Jumpa lagi.